بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid qala al shali sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah kerana lagi bersama-sama untuk kita meneruskan uh, kelas pengajian kita berkenaan dengan uh, ringkasan sahih muslim dan kita masuk apa sampai 9 sok sembilan 39 okey masuk 39 eh tak ingat okey yang kita uh, pada minggu yang lalu telah ambil eh, dan habiskan berkenaan dengan bab yang ke uh, 37. Eh itu berkenaan dengan uh, seorang manusia ni yang bunuh diri dia sendiri tidaklah kafir. Eh tapi namun begitu kita kata uh, untuk dia diampunkan oleh Allah Taala atau tidak pasal hadis Nabi yang asal kita bincangkan dahulu Nabi nyatakan orang yang bunuh diri dengan sesuatu benda dia akan dihukum dengan benda berkenaan khalidan mukhallada fiha abada. Dan neraka ti, kalau dia minum racun racunlah dia akan minum. Uh, kalau dia kata dia terjun bangunan Dia akan terjun daripada tempat yang tinggi Di dalam neraka nanti Kalau dia tikam perut dengan pisau Dia akan berterusan macam tu Apa saja dia buat Bahkan uh, benda berkenaan Kita kata uh, apa yang Nabi sebut tu benar Kita akui Dan juga uh, nak penjelasan dia Bagi kita faham dua hadis tadi Hadis yang tu dan juga hadis yang, yang kita ambil belajar Dari 30, apa, bab ke 37 tu uh, Berkenaan dengan Abu Tufail Tufail bin Amr Yang ceritakan berkenaan dengan uh, Orang daripada kaum dia yang uh, Bunuh diri ketika sampai ke Madinah Tak tahan sakit Lalu bagi dia, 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 mimpi nampak orang berkenaan dan Nabi SAW clarify benda tersebut dan Nabi doa Allahumma ya Allah walidahi faghfir untuk dua tangan juga ampunkanlah. So, jadi secara asasnya apa yang berlaku pada dia tadi menunjuk pada kita beberapa perkara. Kalau bukan orang tadi syirik kepada -ta Allah dosa dia besar mana sekalipun Allah Taala boleh ampunkan. Ya dia sekali satu harapan yang besar untuk manusia ni kena faham. Dan untuk mengampunkan dia adalah hak mutlak Allah Taala pasal dia menguasai segala-galanya. Bukan hak kerja kita Mata Allah Ta'ala letakkan guideline Dan memang keampunan tadi milik dia semata-mata Jangan kita pula marah pula tak suka, tak puas hati Ada orang dengar Tapi dia mati minum arak Terpulang ta ala. Allah Ta'ala Allah Ta'ala hukum, Mata Allah Ta'ala hukum Kalau tak lepas, Mata Allah Ta'ala lepaskan Tapi anyway Janji Nabi untuk benda sebut Yes, ada okay, ada Nabi janjikan untuk apa dosa apa hukuman yang akan dia, dialami orang, orang kenaan dan dan kita perhatikan juga dalam kisah tersebut apa hadis yang kita bacakan hari itu bahawa apa orang-orang yang apa Uh, yang apa dihukum Allah Taala ni kadang-kadang kerana berdasar pada kesalahan dia mungkin sebahagian anggota tubuh saja yang akan kena hukuman oleh Allah Taala contoh macam lelaki yang tadi bunuh diri tu kerana dia ambil pisau le kerat lengan dia maka lengan dia tadi tidak disembuhkan semula so konsep dia maksud dia boleh dikenakan ke atas manusia tadi hukuman part of badan saja yang kena pun boleh juga itu hak milik Allah Taala untuk hukum dia untuk bahagian yang tentu Jadi kita kita dah bincangkan berkena, perkara berkenaan Dan insyaAllah kita akan masuk hari ini pada bab yang baru eh. Bab ke-38 Bab ke-38 Bab Ma yukhafu Ma yukhafu min surati salbil iman Bab Ma yukhafu min surati salbil iman An Abi Hurairah عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يبعث ريحا من قبل اليمن إن الله يبعث ريحا من قبل اليمن ألين من الحرير ألين من الحرير فلا تدعوا أحدا في قلبه مثقال حبة فلا تدعوا أحدا في قلبه مثقال حبه وفي روايه وفي روايه ذره ذره من ايمان من ايمان إلا, الا قبضته الا قبضته الا قبضته وأن ابي هريره ايضا وأن ابي هريره ايضا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال, قال بادروا بالاعمال بادروا بالاعمال فتنا فتنا كقطع كقطع الليل المظلم كقطع الليل المظلم يشبه الرجل مؤمنا يشبه الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويمسي مؤمنا ويشبه كافرا ويشبه كافرا يبيع دينه يبيع دينه Bi'aradim minad dunya Bi'aradim minad dunya di atas ulit Bab Ma yukhafu min suratisal salbil iman Iman Bab ba Berkenaan Apa yang dibimbangkan Atau ditakutkan ter Terhadap Cepatnya Pencabutan iman Cepatnya Pencabutan Atau perentapan iman Iman tu direntap Dan dicabut oleh orang tertentu Boleh berlaku Dan terjadinya ia dengan cepat Iman tu boleh ditarik Dan terjadi dengan cepat dengan segera baik an abi hurairah tadab abi hurairah radhiyallahu qala berkata Abu hurairah qala rasulullah telah sabda rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulullah Inna Allah ya ba'athu riham min kibalil yaman Sungai Ta'ala akan menghutuskan Inna Allah Sungai Ta'ala Ya ba'athu rihan akan menghutuskan satu angin Rihan satu angin Min kibalil yaman daripada arah yaman Al-yana minal harir Yang ia lebih lembut daripada berbanding sutra angin ini hanya diutuskan setelah turunnya Isa a.s, Isa bin Maryam dan juga pembunuhan Dajjal sebenarnya ini, ini lafaz dia. pasal serp, uh, dia ada sambungan hadis yang lain eh nanti insyaallah kalau sampai nanti dalam kitab uh, Kitabul Fitan yang lebih panjang lagi pasal sekarang ini kita sekarang ni kita tengah bincang tentang iman tapi dalam kitab fitan nanti akan diulang sekali lagi dan dan lafaz yang lain daripada uh, daripada apa uh, daripada Abdullah bin Amr ini kita ambil dari Abu Hurairah Abu Hurairah kan Daripada Allah bin Amr di lafaz yang lain Diterangkan bahawa angin itu datang selepas daripada uh, Diturunkan Isa AS dan dibunuh Dajjal Oleh Isa AS So jadi sebenarnya Dajjal ni tak siapa lah Tak usah belajar apa? Tengok cerita apa, di omen dan sebagainya kan ha, Kononnya boleh bunuh anak 6666 Yang tu yang anak tu kan Di omen tu Nama dulu ngaruk-ngaruk je benda ni Ini kurafat tahyul, anti dan sebagainya Benda tu tak ada dalam Islam Kita dalam Islam ni tak ada siapa boleh bunuh Dajjal Maka yang akan bunuh dia adalah Isa alaihi salam. Stop situ je. Nabi beritahu macam tu, stop situ. Jangan bunuh. Tapi kalau, tak ada tapi kalau. Tapi kalau jangan pakai. Dia tak ada masalah tapi dalam ni. Bab akidah bab, bab mazhab fikhiyah tu kalau orang pakai tapi kalau tu, saya boleh terima lagi. Tapi kalau dia kata orang tu pakai dalam akidah tapi kalau, tapi kalau, ha, dia buat macam tu je masalah. Orang ni kena-kena ni balik Kena ni refer balik ha, Akidah dia macam mana Pasal dia tak, dia tak faham Samik na wa ta'na tu kan Dia tak ada faham macam tu Ini masalah pasal Bila orang tu dia apply pada dalam Islam ini Dengan everything dia masuk dengan akal dia Fahaman dia Tapi sekian, tapi sekian Benda ni akan jadi masalah Pasal dia tak ada ketatan total perawatan Allah Maka masalah lah Dia ni hamba tapi oh, Banyak cakap Kalau kita ada pekerja Kita gaji kalau seorang pekerja Kan pekerja kita ni Kita kata uh, Pokok ni potong Pokok ni biarkan mangga ni balut yang ini tinggalkan. Datanya tapi. Kan? Tak bening kepala nak nak layan orang macam ni. Kan kita macam biar benar kan? Kita bayar dia gaji kemudian dia. Tapi kalau. Tapi kalau, besok juga tapi kalau. Everyone suruh tapi kalau. Eh, jangan masalah eh. Jadi asasnya kalau siapa berkata yang tu dia ada masalah. Pasal ini adalah berkaitan akidah. Apa yang Nabi lafazkan tentang turunnya Isa, ni ghaib. Menunjukkan Nabi SAW benar dengan apa akan apa yang berlaku. Bahkan Dajjal akan dibunuh oleh Isa Alaihi pun sama juga. Dajjal akan datang pun sama juga ni ghaib. Benda yang akan datang, eh. Sebenarnya datang dalam hadis Abdullah bin Amr pada akhir kitab Fitan. Nanti ada hadis dia nombor apa? Nombor 2940. Nanti kita akan belajar nanti. 2940 kita baru nombor apa ni? <laughs> Okey, okay, okay. gila mana tahu kok panjang umur kan. Okey. Uh. Anyway, kita kata, "Ya, yeah, betul. Jangan jangan pesimis, ya." Yeah? Uh, saya nak laju lagi boleh. <laughs> ni ni habis slow dah ni. Ha, uh, kalau ni kata saya buat laju memang cepat. Okey. Jadi uh, akhir kita fitan nanti Akhirnya disebut bahawa memang angin itu diutuskan Angin dilafazkan hadis Nabi tadi Allah akan utuskan satu angin daripada arah Yaman Yang lebih lembut daripada sutra Yang dia akan apa, nanti kisah dia nanti dia akan apa, mencabut nyawa uh, Anyway, maksud dia dalam hadis berkenaan datang itu Tapi dalam hadis Abdullah bin Amr Abdullah bin Amr tu uh, Hadis tu tadi uh, dia beza sikit Bahawa angin itu daripada arah Ya, ya sini arah Yaman Dalam hadis Abdullah bin Amr daripada arah Syam Daripada arah Syam Okay jadi boleh jadi dikata boleh jadi sebenarnya Boleh jadi juga Pemulaan dia daripada arah Yaman Kemudian datang ke arah Syam Boleh jadi Tak ada masalah So jadi secara asasnya Mungkin yang Yaman punya Yaman yang Mungkin orang yang daripada Syam Daripada Syam Pertemuan di mana Mungkin daripada arah yang berbeza Allah Ta'ala Alam Yang pentingnya benda tu akan berlaku Mana arah angin tu lah Yang Yaman punya Kona ke kanan pergi ke Malaysia ke Yang sini pergi arah ke Amerika Syarikat ke Allah Ta'ala Alam Yang pentingnya Nabi lafazkan Benda tu akan berlaku Akan berlaku Macam mana tunggu nanti macam dalam warzah kan Kita diceritakan ada akan datang Roh kita akan sekian Akan sekian Akan sekian Malaikat datang kan bertanya Tunggu sana, sana. Jangan cari sekarang Siapa cari sekarang Dia ada masalah Kan Pasal benda ni tunggu sana Dia ada benda sampai Tak sampai masa Jangan minta Nak tahu Pasal dia minta tak tahu Nanti kan Dia beritahu nanti kan Tak faham-faham juga Dia ada Tapi kalau Tapi kalau Tapi kalau eh Baik jadi kata, maksud dia dalam, dalam hadis Abdullah bin Amr datang dari arah Syam Maka kita kata tak ada masalah dan kemudian dia kata apa? Maksud dia mungkin boleh jadi angin tu datang daripada arah Yaman kemudian melintas di Syam. Lalu apa dia ketika melintas tu dia, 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 akan apa melintas kepada setiap orang yang berada di berdekatan kawasan berkenaan. So tak pelik juga. Kita okay, dah boleh arah ke situ. Okey. Dan dan dicabut iman eh. Dah hadis tersebut dia kata apa? Angin tadi akan datang dan dia kata apa? Fala tadau ahadan fi qalbihi misqal habbatin. Dan maka dia tak akan tinggalkan mana angin tadi bila dia melintas, dia tak akan biarkan sesiapa yang dalam hati dia ada sebesar zarah, eh, sebesar apa bijirin, biji eh biji gandum atau biji biji, uh, biji tamar ke biji eh bijirin. Dalam satu ayat, zaratin, zarah, zarah ni saya terangkan itu dia actually, makna asal dia digunakan untuk semut merah yang kecil, tapi juga digunakan untuk kalau kita tepuk meja ni kan kita tepuk bantal ke kemudian kan debu keluar kan, siapa kalau cahaya matahari lintas kita nampak benda berkenaan, ah ha, itulah dia zarah. Okay. Tapi zaman kita terjemah dengan atom. itu terpulang lah banyak pandai, pandai Kalau atom sebenarnya tanpa, tanpa, tanpa dilihat dengan mikroskop dan sebagainya tak nampak Ini yang Nabi cerita pada para sahabat benar yang mereka nampak Tapi ringan, ringan sangat tak ada nilai kan Kalau ada kata orang tu kata Nak debu kat ujian meja ni ambil lah saya kata kan? Tak ada masalah pun Pasal benda tu bukan bukannya berat Tapi kalau dia kata nak ambil apa Remote ni saya tak bagilah kan? Remote ni berat kan? Zarah tu tepuk meja ni ringan Kan orang nak ambil dan tak kan lah dia jemput benda kurafat sudah Kan sebab apa Ustaz cakap Ustaz cakap Ilio dia bersepa Dia tepuk-tepuk Dia dapat berkat Jangan buat pasal Jangan ngarut je Tak ada, tak ada kena macam tu Kalau dia nanti kan Saya suruh guling-guling Dekat tangga Yesen Taklim Kan kata kan Ustaz semua pijak sini juga Ustaz Kaliman panjat Saya panjat Ustaz Fadil Sebut nama Ustaz apa Ustaz Fadil Basit saya Lintas Lepas tu guling-guling Dekat tangga ni Lepas tu sihat tu badan Tak ada Yang buat pasal Jadi angin tadi Dia tidak akan membiarkan Sesiapa dalam hati dia Ada sebesar zarah Eh sebesar bijirin dan satu lagi sebesar darah Daripada iman Daripada sebesar darah iman Illa qabazat suhu kecuali dia akan Merentap orang berkenaan Maksudnya orang tu akan dimatikan okay? Dan dicabut ya yeah, Iman tu dalam hadis ni adalah di Dimatikan orangnya Orang yang beriman tadi Dimatikan dia Jadi ini pasal Allah Ta'ala tidak akan membiarkan <coughs> Orang yang dah hati dari iman Mengalami kiamat yang robohnya langit dan sebagainya itu apa berterbangannya gunung ganang tu adalah satu satu apa satu keadaan dan suasana yang hanya akan berlaku kepada orang yang kafir saja. Siapa tinggal kafir lepas tu maka dia orang tu akan apa dikenakan. Maka tapi orang yang beriman akan dimatikan awal-awal. Mungkin dia ada dosa mungkin dia sekian tapi ada iman hati dia dia akan mati. Kalau tak nak bagi mereka ni rahmat Allah Taala kepada apa mak, manusia yang beriman dia tak akan kenakan mereka ni merasai kepayahan kesengsaraan ketika nak kiamat berlaku. Sebelum kiamat semua alami, mahsyar semua alami. Tak ada kata orang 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 yang beriman ni tak kena mahsyar, tak semua kena mahsyar. Semua akan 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 dibangkitkan dari kubur. Semua akan terpaksa berhadapan dengan matahari yang terik. Ikutlah kadar amalan masing-masing, ada yang tenggelam dengan dengan peluhnya dan sebagainya. Ada yang mungkin merangkak dengan muka, tapi itu akan tetap akan berlaku. Cuma cuma aa, sebelum kiamat itu berlaku, pemusnahan alam ni. Ah ketika tu itu adalah di antara kepayahan yang tak akan dialami oleh seorang yang mukmin. Kerana akan dimatikan dia. Okay? Sehingga kan dia kata, kalau sekiranya seorang kamu ni, seorang di kalangan kamu ni dikatakan apa uh, pasal, pasal apa dia kata apa? Dalam hadis yang lain dia kata uh, ada Ibn Ibn Amr Abdullah Ibn Amr dalam hadis berkenaan uh, yang kita sebut tadi kan 2940 tu dia kata uh, sumayr silullah rihan bari datang bari datang min kibalah Syam kerana telah diutuskan satu angin yang ni lepas cerita kisah Nabi Isa kisah gagal mati lepas tu Lepas tu akan diutuskan angin yang sejuk daripada arah Syam. Lalu tidak akan dibiarkan la ya baqa fala ya baqa ala wajhil ardi ahadun. Takkan akan okay, takkan tertinggal lagi, tidak ada lagi di atas muka bumi ini seorang pun yang dalam hati dia ada sebesar zarah daripada kebaikan ataupun iman melainkan dia akan dicabut, dia akan dimatikan. Sehingga kan Nabi kata sehingga sekiranya seorang dengan kamu ni masuk ke dalam tengah-tengah bukit, bukit besar tu, dia masuk dalam bukit tu. Masih ikut macam mana tak tahu lah ikut jalan mana ke dia masuk dalam bukit macam tu. Dia kata apa? Nescaya angin itu akan masuk menemui dia. Dan juga mencabut nyawa dia dalam bukit berkenaan. Dan dalam lafaz sadis yang lain Nabi kata, beko, Faya ya baqa, fa baqa nas", maka akan kekal tinggal manusia yang paling jahat. Dan apa yang yang apa dalam apa dari segi apa dia punya tingkah laku dia ni dari segi masalah ni seperti apa nak buat jahat ke dan sebagainya Macam macam burung pergi ke sini kan Dan juga keinginan mereka adalah keinginan binatang binatang buas Maka dari wayat sahih muslim Yang lain ada Nabi nyatakan bahawa mereka ni Apa Bersubuh macam apa Macam mengawan macam mengawannya binatang binatang ternakan Kan binatang kan Keldai tepi jalan dia, dia mengawan Dia tak kisah orang lintas uh, Itu uh, akan terjadi macam tu Actually sebenarnya sekarang dah jadilah Kan Dia uh, kata apa dekat Perancis sebenarnya kan Okey kan Masuk semak tak apa Luar semak jangan dia kata masa dia kata kalau better jangan buat tengah jalan. Kan? Tak ada rasa malu dah. Malu itu tidak lagi menjadi asas. Mana walaupun hadis Nabi sangat -sang cerita ketika zaman Rasulullah cerita tu, kumpulan manusia macam ni tak wujud. Actually manusia yang sanggup untuk orang kata apa apa mengawan seperti binatang tepi jalan ni tak wujud. Tapi zaman kita telah pun mula muncul bibit-bibit kecil eh. Kumpulan-kumpulan ni dah mula ada. So itu menunjukkan tanda apa yang Nabi sabdakan itu makin hampir sebenarnya. Pasal golongan yang beriman akan dimatikan Tapi kumpulan manusia macam tu dah mula timbul Tak ada malu, tak ada segan dah Lepas cili ada persatuan nudis eh Orang yang apa, dia tak ni Dia tak ada pakai baju dan sebagainya Apa, alam alam sekitar dia kata Bodoh betul dan, Naturalist Naturalist Ya, yeah, itu lah, itu yang tu nudis bis tu satu benda lah Itu sorok lagi pasal dia secure Yang ini, yang tepi jalan biasa <laughs> Ya, faham tak? Tepi jalan biasa Kat traffic light Dekat tepi, tepi, tepi jalan, tepi simpang Benda-benda ni actually tanda kiamat Makin hampir adalah Gumpalan macam ni banyak Banyak makin banyak Tak ada rasa malu, tak ada segan nah, Macam kita kata, macam kita faham lah Dulu orang Melayu kita dengar Kalau anak-anak dia bawa orang, dia bawa parang Siapa bawa anak aku keluar Dia kata kan, dia parang Orang pun lari tak nak datang urat anak dia Tapi bila zaman sekarang ni kan Anak pergi, pergilah tak apa Kan, mak bagi Bawa balik ya sebelum pukul 11 dia kata <laughs> Contohnya lah Kan, pergi tengok wayang sebagainya sebenarnya zaman ghirah tu hilang. Orang tak? Sifat orang kata protektif kepada anak-anak tadi hilang. Bagi umat Islam kita benda tadi kita perhatikan. Zaman dulu kita dengar orang bersekudukan, kita pelik. Zaman saya ingat dia 80-an, 80-an. Saya masa saya 70-an lahir. Jadi saya nampak macam siapa, lahir 80-an ke atas tak dengar cerita ni. Pasal lepas TV3 buat cerita Tris Company tu, orang anggap benda tak ada masalah. Patut tengok pula cerita berfriend Ah lagi. Tak apa bersekudukan lelaki perempuan tak kahwin. Dia tak berpasang tak? Benda ni sebenarnya dia dia dia, dia impose kan oleh media masa kepada kita dia tak apa, tak apa, tak apa. Last kali kita jadi pelik. Siapa yang menentang pula salah? Sedangkan dari segi sifat ketimuran. Ini kalau bukan agama eh. Dari segi masalah adab kata susila orang Melayu kita. Benda tu adalah benda yang buruk. Hatta India pun tak pernah kata boleh. Orang Cina pun tak pernah kata boleh. Tapi lepas dia impose kan tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Lepas tu siapa menentang? Dikata sebagai jumut, kolot, kan? tak tak maju dan sebagainya. Macam yang buat sekarang lah dengan tentang apa lak kahwin lelaki perempuan. Kan kan kahwin perempuan, kahwin lelaki laki perempuan. Kahwin lelaki perempuan, perempuan. perempuan memang lah betul tak? Okey. Betul lah kahwin lelaki laki perempuan, perempuan. lelaki laki perempuan perempuan. Actually kan apa yang gay community ni kan. Perasan tak sekarang ni siapa yang kata tak suka? Perasan tak kita salah. Dia kata apa apa? Okey. Kan? Homophobia. Homophobia. Ya yeah, homophobia lah. Macam-macam semua fobia, ada fobia-fobia. Uh, jadi dia record. tak sekarang ni tapi baru-baru ni dekat dekat apa Rusia Perancis Sekir kita dengar ada tunjuk perasaan dibuat oleh orang-orang sana yang tak setuju dengan tentang tajuk apa kebenaran untuk uh, benda ni berlaku dia legal dia legal tak ni pasal dia orang sekarang ni uh, yang gay community ni dia tak nak kahwin kemudian dia nak anak anak siapa dia nak ambil yang tu jantan-jantan nak beranak macam mana jantan-jantan <laughs> nak beranak macam soalan kan betul tak tak boleh kahwin kan, kan? De kalau kahwin pun tak boleh beranak nak nak kerat ke belahan ni Kan? Nak masukkan sumbat ke perut dengan anak tadi. Tak boleh besar macam tu. So, jadi konsep apa kita perhatikan sekarang. Mereka try kan. Tapi dalam masa sama, manusia ni masih lagi ada dalam diri mereka ni apa? Malu dan segan. Sekarang ni masih ada. Siapa so, yang peringkat nanti memang akan hilang langsung. Ha, itu itu tajuk dia. Macam Nabi kata sekarang ni, itu yang orang-orang yang akan berlaku pada mereka kiamat ni, gumpulan dia macam tu. Bukan macam yang kita perhatikan sekarang. Sekarang ni kita dapat dah jumpa dah orang. Malu, segan, malu. Apa? Makin hilang. Dulu segan, malu sangat. Sekarang ni tak malu dah. Makin tak malu, makin tak malu kan. Dulu ketiak tak nampak ke, nampak, ke, nampak lengat astagfirullahalazim kan. Sekarang tunjuk ketiak lah dalam, dalam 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 ni dalam dalam iklan. Tak tak faham ke? Ha? Zona ke bukan orang tengok ketiak dia. Kan masalah wangi ke tidak? Tak perlu tunjuk ketiak pun betul tak? Betul tak, betul tak soalan? Kan? Nak tunjukkan isi bau lah. Betul tak pakai Zona? Tidak bau lagi. Yang ketiak tu angkat pasal. Tahu tak? Bukan saya perhatikan, benda tu iklan kan nak tengok ketiak orang saya, dia ketiak juga pun tengok ketiak orang kan. Faham tak? Asas dalam Islam ni benda ni kita kata benda ni makin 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 faham tak? Perhatikan makin tidak makin tidak makin tak malu makin tak malu. Apa Nabi sabda kan berkenaan kumpulan manusia yang akan berlaku pada mereka kiamat kena dengan kumpulan tersebut. Dia sekarang sedang dibina. Build up. Pasal sebelum kiamat nanti lepas Isa bunuh Dajjal maka kena matikan semua yang beriman. Maka tinggallah kumpulan manusia yang Nabi kata mereka ni akan mengawan seperti mengawannya binatang tepi jalan. Kita tak sangka kalau para sahabat sendiri dengar tapi kebetulan mereka ni apa jenis sabiqna wa na tak cakap banyak tak ada tapi kalau eh okay. maka mereka tak tanya maka Nabi sabda macam tu don diam kalau mereka kalau kita sekarang ni kita kadang-kadang kita tak pernah lihat kita cerita kita bertanya tapi boleh kum, kan macam tak logik para sahabat tak tanya tapi kita nampak sekarang zaman mereka mereka tak nampak pun siapa kumpulan ni kita sekarang makin nampak makin zahir makin sekian Kan macam pornografi sekali setiap rumah masuk. Kan anak, anak kita kan ada komputer je kan. Kan buka email pun keluar gambar. Keluar sekian. Kan iklan ini, umpan pakai situ. Nan tak macam-macam lah. Kan gay-gay pelik-pelik. Tak faham sungguh. Kan asas ini kita perhatikan balik. Memak dia menyebabkan apa makin lali. Masyarakat kita lali dengan maksiat. Lali dengan tak apa tak apalah sekali kita siapa yang menentang dikira sebagai apa? Jumut, kolot, homofobia. Ataupun lah semua sekali lah tak tak moden, tak maju apa tak apa tak tak apa tak, tak tak sporting. Oh tak sporting ah abah abah orang lain bapak orang lain bagi anak dia keluar pacik pun Mungkin hmm, lah keluar juga. Betul tak? So konsep dia itulah kita kata bahayanya. Media masa ni bahaya. Kan maksud dia orang-orang yang ada yang menjaga media masa siapa siapa ada kawan media masa ni peringatkan mereka bahaya. Memang bahaya. Pasal sekali tunjuk ajar mereka tunjukkan maka MLM tu MLM. Ah ha, mati level tu akan berlaku. Bukan marketing lah, mati level scene MLS. Oh. Mana dosa Kalau kita macam saya ajar tuan-tuan sekalian Tuan-tuan ajar orang lain Saya dapat Pahala banyak Serius Pasal benda tu kita ajar orang Orang ajar orang Saya dapat Benda siapa yang mula Guru saya ajar saya Dia pun dapat juga Orang yang ajar guru saya Pun dapat juga So tapi Kalau kita dosa yang kita tunjukkan Kita ajarkan Kita print out Kita print pada pemikiran masyarakat Untuk tak apa Tak apa Tak apa Benda haram tadi Nesaya kita akan bertanggungjawab Di akhirat nanti Jaga Tapi janganlah pula orang yang buat jahat tadi Ni salah salah wartawan lah ni Buat dosa ni tak anda juga salah kan. Anda jangan salahkan orang. Bangau-bangau tak lepas tau. Hari kiamat nanti tau. Bangau-bangau salah kan. Allah kata apa buat? Wartawan tayang ya Allah. Tak ada. TV. Jangan salahkan orang lain. Anda akan tanggung tanggung sendiri. Faham? Baik. Jelas eh? Okey. Hadis berikutnya. Wa an Abi Hurairah aidan dan daripada Abu Hurairah juga. An Rasulullah SAW alaihi Rasulullah SAW alaihi wasallam qala baginda bersabda. Badiru bil a'mal. Badiru bil amal fitana. Badiru bil amal fitana. Ini adalah satu hadis yang yang amat penting. Yang sekarang kita sebenarnya practically hadis ini tuan-tuan sekalian dengar dan sepatutnya telah amalkan lama dah. Pasal Nabi kata dalam hadis ini, badiru bil amal, bersegeralah dengan beramal. Maksud dia cepat-cepat untuk melakukan amal-amal yang soleh. Okey. Sebelum apa? Fitnah sebelum datangnya fitnah. Okay? mana ujian yang menyekat daripada kita beramal. Ya akan menarik atau mencabut daripada kita syarat-syarat amal tadi. Makin merosakkan amal. Ya zaman dulu kita kata macam tadilah. Nak berzikir zaman dulu. Percuma. Selawat pun dulu. Cuma sekarang bayar. Oh kena kalau nak naik, naik kat dataran mereka. Lepas tu sebut dunia kemukan lagi. Oh, bagi mahal bayar. Nampak tak? Amal tadi cinta, cinta Rasulullah tadi. Zaman dahulu dapat dizahirkan dengan benda betul. Kita belajar mentala'ah kitab, kita menghabiskan masa apa, mengkaji hadis Nabi SAW, baca Al-Quran, membaca sirah Nabi SAW. Menjadi amal yang baik. Tapi sekarang ini dengan apa yang berlaku, bila orang kata kalau kita buat uh, maulid Nabi dan sebagainya, Nabi akan hadir. Nampak tak rosaknya? Amal kita akan rosak. Hadir kita program tadi akan menyebabkan masalah. Jadi secara asasnya, bila Nabi kata, bersegeralah kamu untuk amal yang soleh sebelum datangnya fitnah yang menghalang daripada perbuatan amal soleh berkenaan ataupun mencabut syarat-syarat dia yang mensahihkan dia untuk iman menjadikan iman sepatutnya kita datang berkumpul mendengar kisah nabi dan kita makin nak jadi pengikut Rasulullah SAW dan makin kita buat kerja yang nabi arahkan tapi separuh tu dia ingatkan benda tu buat tahunan setahun buat saya ingat baru ni ada kawan saya dia edarkan dia bagi tunjuk saya apa berkenaan dengan maulid Maulid bidiba'i ke maulid dolih apa tau Saya buka dan tu Dia tak di awal buku tu Dan normally orang akan buat apa tau Di awal tu tulis Barang siapa mengamalkan maulid ini nescaya tertunai segala hajat dia Dan bila dibaca ia dalam satu negeri Akan aman negeri berkenaan Actually nampak tak Daripada sepatutnya lillahi ta'ala Yang zuru Sekarang sudah menjadi apa Bukan lillahi ta'ala lagi sebab so, kenapa bila kita sekarang ni Apa amal soleh kita boleh buat Puasa tiga hari dan sebulan Buatlah Puasa Isnin Khamis Boleh buat Buatlah Boleh buat Boleh solat 2 rakaat Kan kita kita ada masa kosong solat 2 rakaat Buatlah Sebelum datang nanti akan masa Fitnah datang Menyebabkan amal tadi tak boleh buat Bukan orang sekat kita Datang dengan benda merosakkan amal tadi Amal itu bagus Tapi bila datang macam tu Dah mula kita macam Aku buat ni macam mana Kita akan dirosakkan syarat-syarat dia Nampak benda tu simple Tapi benda tu macam kita kata macam lah Makin rosak, makin rosak Ziarah kubur Ziarah kubur adalah anti anak amal yang bagus Tapi ziarah kubur untuk dapat keberkatan Kan jahannam pula Kan berkat benda orang mati ni ada wali, wali sekian Ni kata sebutkan sebut kan orang, orang sini tak tahu kan Datuk Keramat tu kan Sana ada kubur tau dulu Yang orang ziarah dan sebagainya bayar nazar Tahu? Tak tahu Orang taman tu banyak tak tahu benda ni <laughs> <laughs> Kan, kalau tanya, kalau tanya balik sebenarnya tinggal, dia tinggal kat sana pun Dekat Keramat, Datuk Keramat tu panggil sebab tu lah sebab ada datuk ada dia, ada datuk tu <laughs> Bukan, dia keramat Bukan masa dia di kubur. Kubur yang jadi tempat tumpuan sebenarnya. Celi bahaya, bahaya benda ni. Mana benda tu amal soleh, amal kebaikan. Bila kita amal dari sekarang sebelum orang lain buat, orang lain ada adakan tambahan, datang fitnah-fitnah pelik-pelik kan. Dan saya benda tu akan lillahi taala dan kita happy kita beramal. Tapi bila datang benda tu dengan campuran pelik-pelik ni habis masalah. Kita hadir, kita hadir sama dengan benda-benda macam tu. Bahaya. Jadi kita kata sebab Nabi SAW suruh kita beramal Segala segala amal-amal soleh yang ada Yang kita boleh buat Puasa sunat uh, apa Solat sunat uh, Zikir okay, Ataupun apa kita panggil apa, uh, apa Bacaan Quran Pembelajaran dan sebagainya Anything boleh buat ambil cepat-cepat Jangan tangguh Oh saya betul lah Nabi suruh tak puasa 3 hari sebulan Tak puasa pun Dah belajar berkali-kali dah tunggu syakban dia mula menggelupo nak puasa Ya ganti puasa ganti pun dia juga Kan, yeah, puasa ganti pun dia juga. Tak apalah memang isteri-isteri Nabi dahulu pun uh, mengatakan uh, kami dahulu melewatkan apa berpuasa sampai bulan Syakban kerana sibuk jaga Nabi. Tapi kadang, kadang ada ada orang tu tak ada suami pun dia sibuk juga puasa lewat, tak tahu kenapa. Ha, tapi tajuk dia kalau ni kata boleh cepat-cepatkan amal. Eh, kita apa pun saja amal yang soleh yang kita nak buat. Nak bersedekah. Sedekahlah awal-awal cepat-cepat. bila datang datang kerana fitnah-fitnah pelik. Zaman kita sekarang ni saya dengar ada orang terjumpa saya dia kata, "Ustaz, uh, saya jadi gaji dia banyaklah. Saya pencen nanti gaji saya pencen ada dalam RM5,000 dia kata Mana gaji RM10,000 lah kan Normal ini tu kan setengah kan okay. Dia kata kalau sekiranya saya ni uh, buat satu wasiat pada anak angkat saya Pasal anak angkat dia kebetulan legally anak angkat dia tadi akan dapat Selagi tak habis belajar tanggungan dia akan tanggung uh, Saya nak suruh anak angkat saya supaya uh, sedekahkan sebahagian daripada harta saya uh, duit zakat duit apa gaji saya tu mana 2000 dia ambil 3000 kena sedekahkan boleh tak saya kata kenapa tak tunggu Kenapa nak tunggu lepas mati baru nak sedekah tak, Saya dia faham tak? Dah tahu dah boleh sedekah, sedekah sekarang hmm, Tapi sekarang ni nak beli barang dan sebagainya Nampak tak? Dia, ini kena faham bahawa sekarang ni Itu sebab kenapa kita dalam Islam ni Cepat-cepat buat amal Cepat-cepat, jangan tunggu-tunggu, jangan tangguh-tangguh Kerana bahkan dalam masalah sedekah contohnya Nabi kata paling besar nilai dia adalah ketika kita Sahih, syahih Bila para sahabat tanya Rasulullah Ayu sadaqati azam mana mana kasih sedekah paling besar apa pahala ganjarannya? Nabi kata anta sedekah paling besar ganjaran dia adalah bahawa engkau bersedekah wa anta sahihun syahih dan keadaan kau sihat dan kedekut. Sihat kedekut. Tu. Oh, dia pasal orang dah sakit dan dekat uh, atas katil tu, kita minta macam-macam dia bagi. Betul? Enggak ya, betul tak? Memang kita kata ketika tu waktu waktu berkenan. Ataupun orang tersebut nak, nak tinggal jauh ke Aku nak, nak migrate lah ke US Okay, waktu tu aku nak jam kau Ambil lah, ambil lah, tak apa Actually, time tu kita akan bagilah Normally, dia actually Pengakit Ataupun perpisahan Atau something macam tu Akan menyebabkan orang tu mudah nak keluarkan duit Tapi time biasa dia payah sikit Dia simpan kod-kod nak beli barang Kod-kod nak beli barang Tak tahu beli barang ke tidak Sedangkan dalam hadis Nabi SAW dia kata apa uh, Nabi kata berkenaan dengan uh, Manakah harta lebih kamu sukai? Harta kamu atau harta waris kamu? Harta kamu atau harta waris kamu? Bila para sahabat kata, pastilah kami suka harta kami. Ya, kenapa? Rasulullah memang harta kami kami lebih suka. Lepas tu Nabi kata pada para sahabat, apa yang kamu infakkan, kamu sedekahkan, itulah harta kamu. Apa kamu tinggalkan, kamu simpankan sampai kamu mati, itu adalah harta waris kamu. Betul tak? Mana apa kita sedekah seposen dan kita sedekah sini Akhirat kita jumpa balik barang orang berkenaan Tapi apa kita tinggalkan tak disedekahkan Dan benda berkenaan balik pada waris kita Itu milik dia dia nak sedekah ke tidak tu pulang pada dia Atau bila Nabi kata berkenaan orang yang berhutang eh Selepas selepas mana orang telah mati Mati dalam perangan Kemudian dia tak ada wariskan apa-apa lah Cuma yang pentingnya Nabi kata Mana kubil, orang dari kubilah fulan min fulan Lepas tu diorang pun kata tak ada Lepas tu kemudian last kali Nabi panggil Seorang lelaki tu kata Ya Rasulullah ni orang ni Orang ni kubilah fulan Nabi kata aku kenal si fulan min si fulan orang, Nabi tanya kepada lelaki berkenaan Kau kenal tak orang-orang ni Dia kata kenal Rasulullah Nabi kata kau tahu keluarga dia Dia kata tahu ya Rasulullah Nabi kata kau jumpa keluarga dia Kata pada keluarga dia Kalau dia sayang pada lelaki yang aku sebut nama ni Maka suruh mereka bayar hutang dia Dia patut dia masuk syurga Tapi kerana hutang dia Dia tersangkut Maksud dia Kalau sayang Kalau tak sayang Tak payah Nantak pi kan Orang pada asasnya tak pi lah Biar kan Tapi secara asasnya Pasal bukan tanggungjawab Kalau rasa sayang Tolong Tak sayang Sudah Yang pentingnya Secara asasnya Harta yang kita simpan Bukan jadi milik kita sebenarnya Ia adalah milik waris kita tapi apa yang kita infakkan, kita belanjakan, kita sedekahkan Dan itu akan menjadi apa? Harta kita, barang kita Itu amal kita, itu menjadi apa? Simpanan kita untuk hari akhirat Apa yang kita kerjakan Itu sebab kenapa manusia, manusia ni nak pokok dan syurga Solat dari sekarang Anything kita buat di sini, jadi di sana Kita nak rumah yang besar di syurga nanti Buatlah amal dari sini Nabi kata pada siapa solat apa 10 rakaat atau 12 rakaat sehari semalam maka Allah telah bina untuk untuknya rumah di syurga. Then buatlah. Nak rumah, rumah dunia beria beli kan Buat pinjaman loan dan sebagainya Tapi rumah syurga tak ada buat lagi Ada kena bayar, tak ada kena bayar Berapa minit sehari Lepas subuh Katakan 2 minit 2 minit dah, 2 minit tu lama tu Macam kuruh Allah dengan apa dengan kulit -ku -ku Aika kafirun okay. Betul kan? Okay. ok, 2 minit subuh 2 minit subuh, tak ada, tak ada doa Doa semayang tu je, ha, semayang tu je. Kalau tambah doa, nanti orang tanya doa apa Mula masalah, Okey. Dua rakaat sebelum subuh Dua rakaat sebelum zuhur Atau empat rakaat sebelum zuhur Dua rakaat lepas zuhur Lepas as sebelum asar Kalau ada Kalau nak semayang semayang sebelum asar Ada kata tak ada Mana kata tadi dua Na, dua, empat, enam Lapan, lapan dah Pasal kita kira empat zuhur Empat duduk sebelum zuhur Kalau tak apa lah, kalau orang tu nak ambil sepuluh apa, apa, Dua pun tak apa, tak ada orang salah Okey Lepas tu, dua rakaat sebelum maghrib Kalau tak ada pun tak nak buat, tak apa Lepas maghrib Maghrib dua eh dari 10 dah 2 rakaat lepas isyak Sebelum isyak tak ada pun tak apa 12 rakaat tadi Nabi kata Barang siapa solat 12 rakaat ini Maka Allah Tanah Bina untuk ni rumah di syurga Rumah di syurga nanti Maksud dia sekarang ni dah buat ke belum soalan Tasbih, takbir kita uh, Tahmid kita Akan ada tanaman-tanaman di syurga nanti Soalan dah tanam belum Nanti kan orang semua ada, ada pokok kita togil Dan Rumah cantik tapi tak ada pokok Salah siapa tak tanam di dunia lagi Masih, Faham? Kita nakkan di sana bagus Buat dari sini Kadang-kadang orang tu dia dah, tahu dah kat sana Nabi terangkan apa bangunan di syurga Apa binaan di syurga Suruh kita beramal untuk dapatkan benda tersebut Jadi cepat-cepatlah Pasal tak tahu lagi bila sampai bila Ada orang kata time kerja dulu Nanti dah tunggu pencin Dah pencin dah pun Tak buat amal lagi kenapa uh, dah, buat, dah buat dah Datang kelas Tapi tak start lagi Tunggu sikit Lama lagi 2 tahun kat Yasin Taklim Nanti baru start belajar eh, Kita amal Tak boleh Kerana amal ini bukan tunggu habis belajar Dapat sikit ilmu Amal dengan apa yang sikit tadi Cukup memadai Bahkan itu sebab kenapa kita lihat Nabi SAW sendiri ketika baginda apa Hantar para sahabat untuk menjadi apa pendakwah dan sebagainya Nabi tak suruh habis dulu ha, Kursus 15 tahun kemudian baru mengajar Tak ada Bahkan Nabi SAW macam hantar apa Musa bin Umair Ketika dia hantar dia untuk menjadi pendakwah Umur 17 tahun je 17 tahun saja mengajarkan orang-orang di Madinah Ajak mereka masuk Islam dan sebagainya Yang 70 orang jumpa tu dah sudah dah Tapi dia akan mengajarkan mereka sama macam orang Madinah dahulu punya hormat pada dia. 17 tahun je umur dia. Kita 17 tahun main game PlayStation lagi. Kan? Melaga ayam lagi. Tak ada kerja lain. Jadi jadi konsep dia sebenarnya memang mempercepatkan amal tadi penting. Sebab apa? Sebab ya, zaman itu kita dapat perhatikan mati kita kita tak tahu bila. Tapi lebih-lebih lagi bila Nabi sebut berkenaan fitnah-fitnah yang fitnah tadi akan datang dan menyebabkan amal kita akan tersekat. Akan lambat kita nak beramal. Zaman dahulu tak ada televisyen duit tak ada kan. Tak ada tak ada tu, oh, tak ada televisyen besar. Dan solat rajin. Bila televisyen besar ada, <laughs> solat tak rajin. Zaman dulu Astro tak ada kan, Astro tak ada. So jadi orang tak ada TV 24 jam. Saya ingat 80-an dulu pukul 12 habislah TV televisyen. 6 pagi besok baru azan apa dia start balik. Sekarang ni 24 jam, 24 jam. Kan? Nak nak hiburan apa? Korea, China, bola kan? Semua sekali. Apa apa nak? Everybody, faham tak? Amal kita sekarang ni makin apa tau? 12 jam, 24 jam sehari semalam masih sama 24 hours is the same Tapi apa? Masih sibuk ini, itu, bla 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 Tak tahu sampai bila dia sekarang ni bagi siapa-siapa yang hari tu Tahun 80-an hidup dah Tak buat amal pada 80-an Masuk 80 an zaman estro ada Dia makin payah nak buat amal, betul tak? Tahun 80-an dulu masa kosong, tak ada masalah apa Nak semayang tak ada siapa kacau dia tapi sekarang ni Ni handphone lah Dengan ni lah Dengan itu dan sebagainya So makin apa? Makin sempit Makin sempit Makin sempit Makin sempit Makin sesak sebenarnya Tu sebenarnya kita kata Yang Nabi sabda kan Mana fitnah Fitnah ni Nabi kata Yang akan datang eh Akan datang Dan Nabi kata apa? Kaki ta'in lay muslim Seperti potongan malam yang gelap Ni lapisan malam yang gelap Malam ni semua berlapis-lapis dia ada, dia ada actually kalau orang tu perhatikan malam ni Macam cakap Siapa bangun malam uh, Waktu pukul tiga setengah Malam yang sama Bulan ada bulan tak ada sebagainya Malam yang sama Tapi dia akan perhatikan bahawa, Melangit tercerah Nampak macam-macam benda nampak Nampak galaksi dan sebagainya Kalau perhati betul, lah Kalau kita, kat Malaysia ni payah sikit Pasal langit kita jarang-jarang Kosong Mesti ada awan Sebab cahaya satu kan dah, dah, ni. Kalau sekarang Kuala Lumpur ni Bandar ni banyak cahaya So dia tembak ke atas Kita punya lapisan udara ke atas tu Sekat daripada kita nampak belakang tu kalau kita pergi tempat kampung-kampung yang jauh sikit Yang tak ada ni dia akan nampak hmm. Tapi nak, nak pergi keluar pula payah juga kan Dan rumah kita area sini kan Ya ke elek mana Bisa alam percaya Mana kawasan tak percaya Hutan lah Kampung Okay mana maksud dia malam dia lapisan-lapisan dia ada ada dia gradually tau sebenarnya. Mana yang datang sikit demi sikit demi sikit sampai gelap langsung. Sampai gelap langsung maksud dia. Okey. Dan Nabi kata dalam datangnya fitnah-fitnah tadi bentuk dia macam-macam fahaman, ideologi, pemikiran macam kita zaman kita sekarang ni, hiburan datang dengan bentuk yang berbagai. Dan bahkan menyebabkan kita makin tak nak beramal, makin tak nak beramal, makin tak tak sempat beramal. Makin tak sempat, tak sempat, tak sempat dan sebagainya. Yang zaman tersebut, yang zaman telah diterangkan sifat zaman tadi. Yusbihur rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Yang mana akan bangun pagi seorang lelaki itu dalam keadaan beriman, mukmin. Tapi petang dia dah kafir cepatnya dia akan bertukar daripada apa? Iman kepada kufur Kadang-kadang benda tu dengan kata-kata Kadang-kadang dengan perbuatan Kadang-kadang dengan etikot Etikot kadang, kadang simple ya Cuma tadi kata macam hmm, Kenapa lah tak nak jadikan aku macam ni Habis Kan actually macam Itulah kita kita, kita apa yang atirat benda membuat perintangan kepada Allah SWT dalam, dalam hukum dan juga aturan dia Macam zaman kita sekarang ni Kita kata akal kita ni Kita intelek Pandai Makin pandai kan makin bijak Bila Islam Allah uh, Ta'ala arahkan satu perkara Dan kita dah tahu kita jahil Allah Ta'ala perintahkan kita dan hadis Nabi datang Bila diterangkan kepada kita Kita sepatutnya pertama Samik Nawa Ta'na Macam masalah penasanaan. Tadi kita bincang dahululah macam mana nak laksanakan Gradually ke macam mana uh, Tapi kita sering datang timbul Ish, itu untuk zaman dahulu Zaman sekarang tak logik Ini benda-benda lafaz-lafaz macam ni Lafaz kufur dipanggil Mungkin orang tak ada etikot Tapi boleh membawa dengan kufuran Pasal kena ingat dalam hadis Nabi SAW Nabi SAW sebut dalam hadis yang sahih Nabi kata kata Seorang itu Akan berkata-kata dengan satu kalimah Yang dia Layulki bihi, bihi biha bala Dia tak rihiraukan kalimah yang dikatakan tadi Tapi dia menjunam dalam neraka dengan kalimah tersebut 70 tahun Ni kita jatuh ni berapa saat? Okey Jatuh daripada bangunan ni? 3 minit? Okay. Bayangkan neraka tu punya uh, jurang neraka tu Orang tu dengan kata-kata dilafazkan Dia menjunam ke neraka 70 tahun 70 tahun akhirat 70 tahun akhirat Bayangkan macam tu Ini kita kata mana, mana kadang-kadang kata-kata Lafaz Pasal zaman kita ni terlalu banyak kepercayaan pelik Ada orang dengan eh, eh, Kodariah kita dalam zaman kita ni tak ada dah kodariah Sebenarnya Orang yang berkata kodar tak ada dan sebagainya Tak ada dah sebenarnya Pasal ahli sunnah jamaah Semua dah jelaskan tentang tajuk ini Tapi lepas satu tempoh dan sebagainya Dia kata kita ada kodar Ada orang cakap macam tu Mana maksud dia apa kita buat ni Ini kita kita sendiri La ilaha wa la Kena faham betul betul Lafaz mulut kita dan sebagainya Bertentangan dengan Quran dan hadis Nabi SAW Apa akan jadi? Lama kita, dan, dan terbalik macam saya kata tadi Lama sekarang ni banyak apa takwilan-takwilan pelik Contoh macam bila petakwilan berkenaan dengan contoh macam dekat diri Allah Ta'ala Dengan tanam diri dalam telaga Atau masuk dalam gua Atau masuk dalam apa replika kubur. Ah. Kan? Replika kubur. Dia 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 pergi gatal masuk dalam tempat tu corner keluar Tapi keluar-keluar curi harta orang juga. Tak seriously, saya jumpa ada orang sini. Dia kononnya macam dia kata inilah cara kita takut Tuhan dan sebagainya. Tapi after a while dia dapat keluar makan harta orang curi selama je. Tak pernah rasa takwa pun, tak ada takut. Takwa tak ada. Bahkan benda tadi salah terjemahan dan sebagainya. Tu saya kata ideologi fahaman yang mana benda tu masuk ke dalam kita ni sekarang ni dahsyat dengan handphone orang menipu saya kalau saya menipu kat sini sampai ke Amerika Syarikat skrip mata macam tu je kat Amerika Syarikat sampai pembohongan saya dengan Amerika Syarikat menipu sampai ke ke ke, apa, ke, China mana dahsyatnya zaman kita sekarang ni fitnah yang Nabi kata dahsyat orang ramai baca dalam internet semua keluar hukum semua mufti keluar mana ini mufti kan kita dalam Islam bila contoh katakan orang terlafaz kata-kata kufur kita kena panggil dia dahulu tanya dia apa meaning yang dia maksudkan Kemudian pujuk dia, nasihatkan dia, debat dia. Kemudian barulah kerajaan bukan kita, kerajaannya akan hukum dia. Bukan kita. Macam contoh macam kisah para sahabat ya. macam Abu Bakar radhiyallahu anhu, perangi golongan yang tak bayar zakat. Memang dia faham apa dia orang kata apa? Kami tak jawapan mereka bila disuruh bayar juga. Dia kata Allah Taala firman dalam Al-Quran Karim dan surah At-Taubah ayat 103, dia kata ya khudh uh, min amwalihim sadaqatan. Hai hey Muhammad ambil dari harta mereka sedekah yang sedekah tadi tutahhiruhum kau bersihkan mereka kau sucikan mereka waktu zakat dan kau bersihkan mereka dengan sucikan mereka dan bersihkan mereka dengan zakat tadi sedekah tadi wasalli alaihim dan doakanlah ke atas mereka minta ampunlah untuk mereka innasalataka sunni doa engkau perbuatan minta ampun kau untuk mereka Sakarun laun ketenangan bagi mereka tu dia kata apa dengan wakar nabi doa untuk kami solat nabi untuk kami adalah apa ketenangan engkau siapa dia tu Ha, tahu Abu pun. Pasal tak ada tak ada timbang tajuk, tajuk. Masa waktu tu Abu keluarkan tentera di atas dasar, memang mereka menentang. Mana secara asasnya kita perhatikan sini, lepas tanya, lepas dialog, lepas kian baru kita keluar hukum. Ini zaman kita sekarang tak kira. Mufti ramai. Tak ada panggil mufti, mufti kan. Mufti ramai. Semua keluar. Ini sekian sekian kot. Ini sekian sekian kot. Ini sekian kot. Kita tak disuruh belah hati manusia, betul tak? Kan? So, jadi secara asasnya apa lah hati manusia tu terpulang berat ta'ala. Tapi kita kata ini salah. Dah stop situ je. Tapi lah, dalam, dalam dalam internet ni pelik, keluar inilah, keluar itulah, itu. Macam-macam benda. Ini antara fitnah yang kita kata pelik. Facebook lah. Kan habis masa depan Facebook je. kau dia solat, dia hafal Quran lah, habis lama dah. Tapi, berjumpa ustaz, ustaz tanya, dah hafal belum? Dia senyap lama. Dia tak cerita, saya habiskan masa depan Facebook, Ustaz. Tapi dia kata, tak apa, dalam masa dah Ustaz. Ada masak lah, ada apa lah Ustaz kata, oh, baguslah orang ni. Layan suami dia, layan keluarga dia. Banyak pahala dia. Rupa dia main Facebook. Kan? Gitu-gitu tangan dia kan? Masa, Macam kita kata secara asasnya Dia dia buang masa tapi dia tak sedar Kadang-kadang apa K-pop, cerita Korea Episod sampai 20, 20 episod, 30 episod Sanggup tu marathon Marathon Tak, faham tak? Secara asasnya apa yang jadi sekarang ni Ini fitnah yang banyak Banyak yang Nabi kata sampai apa tau Kadang-kadang dengan pemikiran Aliran pemikiran Aliran kefahaman Ideologi dan sebagainya Masuk pada kita dan orang-orang ramai ni Jadi Pagi mukmin, petang kafir. Pagi tu mukmin, petang tu dia kafir dah. Dengan kata-kata dia atau perbuatan dia atau etiquette dia. Pasal Islam ni dan Islam ni kita tak akan keluarkan orang daripada Islam dengan hanya semata-mata kita punya hukuman. Bahkan dia mesti dia buat bukan kita paksa dia. dia buat benda berkenaan dan dia kena hukum tadi. Tapi secara asalnya dia kafir pada waktu itu, petang. Dan dia kata tidak ada kemustahilan dan juga jauh eh, untuk kita bawa hadis ini kepada apa? Zahir. Uh, pendapat ini Actually apa yang disebut oleh uh, pengarang buku kita ni Dia sebenarnya hidup zaman 300, um, uh, 400 500 oh, hijrah lebih kurang kan Tapi dia boleh cakap macam tu Maksud dia zaman kita ni lagi dahsyat lah Kalau orang pada 400, 500 hijrah, 600 hijrah ke dan sebagainya cakap yang tu Kita ni 1400 hijrah Selepas Nabi SAW apa lagi? Satu empat apa sekarang? Tak apa, tak hafal pun tak, tak, tak ada masalah Tak ada macam-macam, hilanglah kita pahala kerana tak hafal dari tahun Hijri Tak ada Bulan apa kena tanya juga? Bulan apa sekarang? Hmm. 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 Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Tak, <tuh>, kali handphone kan ada handphone Yang ada ni kan Download lah kalian hijri kat situ Ini bukan marah bagi tahu Kan, letak lah banyak benda boleh Kan, boleh, boleh, boleh ni kan Jadi, jadikanlah kalender kat rumah boleh gantung kalender Keluar-keluar hari ni hari apa Tengoklah, kalau tengah-tengah bulan tiga hari dapatlah kita puasa hari-hari Hari-hari yang bulan-bulan mengambang tu Jadi kita ada jalan tapi kita tak pergi itu je Banyak benda, banyak mainan Zaman sekarang makin dahsyat Kan dengan hiburan, makan 24 jam ada makanan Nak apa? Kalau kena tinggal kat kawasan ni Pizza Hut Domino Eh Domino tak ada Dia, dia was, uh, eh, pizza pukul 11 je Kenapa pizza pukul sebelas? Tak tahu Jangan tanyalah Saya kena baca semua Okey kejap. Okey McDonald's Kentucky Okey Apa benda tak macam-macam Pukul berapa telefon semua ada Jadi orang tu kan Mana masa dia untuk makan banyak Untuk hiburan banyak Tapi untuk ibadat tidak ada Nampak bayangkan Mana berapa tahunnya Kalau bayangkan Tahun berpuluhan dahulu tak ada benda ni Apa sabda Nabi kata Bersegeralah kamu Untuk beramal Amal soleh Sebenarnya fitnah Yang apa fitnah tadi Seperti apa Lapisan-lapisan malam yang gelap Yang mana kita sedang lihat sekarang Mana orang saya habiskan masa Kutuk orang Ni orang dalam internet kan Bercerai-berai pun dengan sebab Facebook pun ramai Manusia Kan Kadang-kadang ada orang tu dilayan Layan ni Orang ni kata nak berkenalan Suami dia tak jaga pun Kan dia tak kisah tentang suami dia Atau yang suami tadi Isteri tak pandang pun Sibuk Facebook Ada ada seorang kawan saya Saya kenal Budak ni Dia sibuk dengan Facebook Waktu dia kenalan dengan pemuda perempuan Mana entah tapi dia duduk Saudi Arabia Perempuan dia kenal tu dekat Yaman kot Dia ada bini sekali Sekali cerita dia, dia orang Arab lah Kau orang Melayu Arab Kita kata tak Arab tak pandai, dengar sini Dia sibuk nak kahwin dan sebagainya Tapi dia, dia, dia sibuk lah, dia macam tension lah Perempuan ni gini, gini gitu Saya kata dengan dia, itakillah Saya kata Engkau layan bini kau, kau dapat pahala tau Bila cakap telefon dengan isteri dia Macam kasar sikit, saya kata Orang Yaman kalau dia aib, dia pegang macam tu Perempuan tak boleh buat lah Perempuan tak ada janggut <laughs> Dia ni Aib Dia pun aib Dia saya kata aib Dia kata Mana saya kata kau layan isteri kau Senyum kau Gelak kau ketawa kau Pahala si Allah Ta'ala Tapi kau boleh marah Tapi dengan perempuan yang bukan isteri kau Kau beri yang baik Apa hal saya kata Saya bebel sebakul Bakul, <laughs> <g produksi. giggle> bakul bebel dia Dia kata kau Dia kata, dia kata sungguh saya kata Kau tak takut Allah Ta'ala kan, ke saya kata Mana benda macam ni Kita tekan kadang Terlepas pandang Benda penting kita tinggalkan Sampai masa nanti kan tak ada langsung benda berkenaan. Sekarang ni kita kata zaman dia. Mereka kita kata pagi tu orang macam ni petang dia macam ni. Macam mana kita kata berlaku? Kerana apa? Kerana ujian dan dan juga apa? kepayahan. Eh, zaman kita lebih-lebihkan contoh macam tekanan-tekanan Amerika Syarikat. Amerika Syarikat kata jangan jangan buat macam ni. Siapa menentang siapa tak tak buat, buat macam ni maka musuh kami. Then banyak negara terpaksa mengakui benda yang Amerika Syarikat buat. Sedangkan semua nak tahu apa yang Amerika Syarikat buat salah. Kan bila dah masuk negara orang beria dia, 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 dia ni Lepas tu kemudian bila dia, negara dia kena Oh tak apa Macam apa dia buat kat di Israel sebagainya. sebagainya Asasnya apa dia buat oleh mereka ni Tak ada bangsa dunia ni yang kata logik Tapi semuanya tu paksa Diam ha, Jangan buat pengajian agama Islam eh, Diam Atau contoh macam Quran ni perlu dikoreksi balik Tengok keluar Apa kadang-kadang ada pemimpin negara ni Yang Muslim Kena kata Quran perlu ditafsirkan semula Mana boleh ditafsirkan semula kerana dah, dah, kita memahami Al-Quran ni Quran, Quran Quran, fahami Quran dengan Al-Quran Kemudian Quran dengan hadis Faham Quran dengan hadis Mana apa Nabi terangkan itulah dia Penjelasan Al-Quran Kemudian Quran dengan kata-kata para sahabat Para sahabat belajar dengan Rasulullah SAW Sepuluh ayat, sepuluh ayat Mereka takkan pindah sepuluh ayat baru Mereka sudah mereka hafal, faham, amal Baru mereka pindah sepuluh ayat baru Dan kemudian para tabi'in yang belajar dengan para sahabat Dia berkenaan nombor lima berbahasa Arab Datang kita bantai dah lah Bukan bahasa Arab, bahasa Inggeris Terjemahan bahasa Inggeris tu so. Jadi saya kan? yeah, I, I, think dia kena sikit, sikit I think, I think uh, Kan, dia well, well, well Dia, dia sebut macam kan dia, dia, dia terang, dia kata Dia cuba nak terjemahkan Al-Quran dengan Fahaman dia sendiri Sebab apa, sebab Inilah kita kata Cuba tinggalkan Islam dengan sebab apa Logik akal dia Saya so, kita kata dulu Islam kata asingkan Pagi tadi dekat apa, televisyen tadi pagi tadi saya saya apa tak dapat balik ke ni apa daripada Kota Masara Bapak motor datang itu teman kan. Ni eh, pagi tadi apa kat televisyen? Ha, tajuk dia a uh, tapi sambil, -sambil duk godik apa apa printer tak boleh print. Rosak driver dia. Jadi tengah-tengah tu dengar kat televisyen kenapa wanita dizalimi dan juga dikasari oleh lelaki dia kata. Yang bercakap Uh, arti Artis-artis lah Korang jadi prima donna bercakap begitu kan Ambil bibir, lepas tu datang dia jemput siapa entah ada lelaki dua orang Seorang tu pakar tentang jenayah dan sebagainya Tu seorang ni sekian-sekian Lepas tu dia kata kenapa perempuan ni dikasari Adakah perempuan tak ganas lagi bla bla bla. Memang ada, awak tak nak jadikan wanita ni untuk dilindungi bukan melindungi Dan Islam letakkan asas berkenaan Kenapa kita nak lawan? Kan kalau contoh macam benda yang menarik Dia tak sebutkan berkenaan masalah pakaian, jaga Tempat-tempat yang -tempat tak untuk pergi, jangan pergi Kan, okay, pergi pergi kat kawasan yang lelaki ramai Impik impit bersesak Kemudian kan Jadi benda-benda tadi kita kata secara asas dalam Islam Dah Islam dah tak garis panduan Prevention Datang dia nak rawat nak, nak, selesaikan macam tu je Mana boleh Sebut prevention dahulu Tapi nak sebut prevention masalah Semua sebut togel semua, semua Kan seorang tu pakai baju ketat Seorang pakai skirt pendek Seorang macam sekian Nanti ke keluar Ustaz tengoklah tu Saya tak tengok Saya tengah pergi dengan komputer Televisyen sana Saya tengah ada sini Okay Eh ya, nak cakap dah, saya cakap dah. Tapi sebenarnya bukan tengok pun. Saya macam, kan ni kan? Kita benda tu kan pandang pun. Tak ada, tak tengok pun. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada ni pun. Nah, tak ada benda. Kalau saya tengok pun, saya lintas kan? Dia ya, nampak dah bayang-bayang tu. Mana pakai macam pakai, macam ni. Okey, dengar eh. Secara asasnya, yang asas dengar. Apa mereka bincangkan bagi tadi, semua tak, tak membuangkan hasil. Saya juga kata macam, apa sal? Prevention ni mana? Yang macam bila dia buat coach wanita kan, untuk untuk LRT tu kan. Sebab apa? Islam lama dah suruh asingkan Kenapa tak buat? Bila asingkan orang tu Oh tu tu religious Kan? Salam dan sebagainya Jauhi Benda sebut Memang Islam jadikan wanita itu Ada kedudukan tersendiri Bukan maksud dia bila Islam tak benarkan Islam apa merendahkan wanita Dia nak samakan wanita dengan lelaki So banyak orang kata apa tengok Siapa sampai lu kat atas? Contohnya lah kan? Jadi benda ada satu lagi cara Tapi cara yang kedua tu agak, agak lucah tak boleh sebut Kan? Benda yang, yang apa Wanita tak boleh buat Lelaki buat Secara asasnya benda macam ni Kita kata benda ni Allah Ta'ala jadikan lelaki wanita berbeza Berat otak tak sama Kadar hemoglobin darah tak sama Semua tak sama Melapisan dalam darah ini lelaki biasa terus otot Walaupun ustaz tu bulat, bawah tu otot lagi Buat <laughs> perempuan, bawah lapisan kulit dia masih lemak Dia untuk retain heat dan sebagainya Berbeza langsung mana cara lelaki kesian, perempuan kesian tak sama So awak tak jadikan benda berkenaan, perbezaan tu tadi supaya apa? Lengkap melengkapi Bukannya maksudnya perempuan jadi lelaki Sekarang ni isap rokok Kan di dalam masyarakat kita ni pasal perempuan isap rokok dan sebagainya Nanti apa? Maco Kan apa benda, apa masalah dia sekarang? Nak penyambangan hak, tadi Islam dah kata dah Ada hak untuk wanita, khas untuk wanita Ada hak untuk lelaki, khas untuk lelaki Ada yang hak bersama, lelaki dan wanita Yang apa, miliki Secara asasnya ambil mana Islam benarkan tapi lah bila kita kata macam ni Ada orang kata macam tapi Ada tapi lagi lah Banyak sama azab tapi Tak tahu kenapa Pasal tu lah ketaatan Kepatuhan yang utama Pada Rasulullah SAW tu kena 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 ada Dan diri kita ni Sifat ahli sunnah wal jamaah Nanti kita sampai nanti dalam dalam bab Manah juta laki nanti eh Di antara sifat cici pertama Ahli sunnah wal jamaah adalah apa Mengagungkan dalil Bila dengar dia Kalau Allah Rasulullah Samik wa ata'na ta Dia tak ada masalah dakwa-dakwi dah Itu sifat itu ada Dan kita boleh terus Bergerak pada ciri berikutnya Tapi kalau tidak, itu tak ada masalah Kan datang, eh, itu Masa apa, zaman Nabi hidup, tadi Nabi hidup bercakap Ada orang kan cakap Eh tapi, ha, dia tapi, orang tu orang munafik Ini Rasulullah SAW dulu ada orang macam tu Yang persoalkan nak hukum Nabi, arahan Nabi dan sebagainya Dipanggil sebagai ni, Umrah munafik Yang kita dalam Islam ni kita kata golongan berkenaan Wujud, sepanjang zaman Kita dalam Islam ni, orang-orang munafik pun Kita kena dakwah sebab Allah Ta'ala nyatakan dalam Quran Karim, dalam surah Al-Baqarah Kan kita perhatikan, Allah, Allah kata apa? Wa idza qila lahum aminu. Bila dikatakan pada orang-orang munafik ni berimanlah kamu. Wa idza qila lahum la tufsidu. Bila dikatakan mereka jangan buat kerosakan. Maksud dia orang munafik juga disampai kepada mereka dakwah supaya kod-kod Allah Taala berikan mereka ni apa? Hidayah dan mereka bertukar. Pasal Allah Taala boleh memberikan hidayah pada siapa yang dia nak. Yahdi man yasha. Allah Taala hidayah pada siapa-siapa yang dia kehendaki. So kalau dia nak untuk hidayah orang berkenaan maka diberikan hidayah. Tapi yang pentingnya manusia ni jangan ada sifat-sifat degil eh, Degil dan juga keras kepala kerana mungkin kepandaian dia ada Harta dia ada, pangkat dia ada Menyebabkan dia tak nak dengar kepada kebenaran Bahaya eh, jaga-jaga buat ni Jadi dia kata Kerana ujian dan juga kepayahan bila, Apabila dia apa Berulang-ulang sampai kepada hati manusia ni Dia akan merosakkan hati Rosakkan hati, mana sering datang kan Ujian tu datang, datang Apa, eh, test iman Contoh macam, saja test iman Saja buka, lucah nak tengok iman kuat ke tidak Astagfirullahaladzim kan Janganlah Kalau saya kata, hati manusia ni bila sering didatangkan benda sebut Hati dia akan rosak Hati dia akan rosak ya. Okay? Dan juga Kepayahan dan juga ujian tadi akan menguasai hati dia In the end, dia akan tidak lagi apa Bukan masalah macam zaman kita sekarang ni Macam bila orang kata seks luar tabi'in dan sebagainya Atau peneraan kanak-kanak Balik-balik pada internet Kan bila kata internet ni Bila ada seorang apa Seorang apa Pembesar Mana yang tadi kata apa dia kata uh, internet ni tak boleh sekat Kerana apa? Kerana nak bagi uji Uji iman orang ramai ni Mana boleh macam tu Pasal kita kata kita ni sebagai bapa eh, Seorang bapa yang bijak Dia takkan kata pada anak dia Nak-nak racun tu bahaya Tapi dia letak racun tu sekali sebelah kodil FNN Rondap dia letak sebelah ha, Ni ha, ni kodil FNN Raibina ha, Ni racun rondap Kita panggil bapa tu bijak ke bangang? Okey Ni, ni faham eh? Pasal konsep dia bila kita sekat anak kita jangan bagi dia tengok benda berkenaan. Pasal benda macam ni kita kata zaman kita sekarang ni banyak benda ni merujuk kepada tajuk ini sebenarnya. Banyak orang tak faham. Macam contoh macam kes pembunuhan di Amerika Syarikat dan sebagainya. Kau perhatikan. Benda tadi budak sekolah kena tembak. Balik pada apa sebenarnya? Balik pada apa? Televisyen dan sebagainya Lepas tu kemudian kebanyakan Mana benda tadi? Banyak benda Tapi merangkumi kebaikannya pada masalah apa tau Apa dia lihat dalam Internet dia tengok dalam di internet boleh tembak orang Dan sekali benda tu rasa tak jijik Bila tak jijik maka apa jadi? Hati dia rosak So kenapa jangan dibentang pada kita ni satu-satu eh, Tengok, tengok tak apa kot ah, ha, Tak apa kot kan Tak apa kot, tak, tak ada apa-apa kot ah, ha, Jangan benda tu Bila diharamkan Allah Ta'ala benda berkenaan tinggalkan Jauhi, pasal dari hadis Nabi Nabi kata apa? Iza amartukum bisya'in Faktuhu mastata'atum Bila aku perintahkan buat satu perkara, buat sedaya upaya kamu Tak boleh solat berdiri, solat duduk Tak boleh duduk, baring, ha, terpulang. Kalau kita macam malas lah solat apa, Tak larat kan Nak semayang apa Semayang malam dalam keadaan uh, berdiri Betul lah tak ada masalah Dia benar keadaan Islam Kita bukan suruh mesti zikir munajat panjang dan sebagainya Kenapa tak buat solat uh, malam Tak apa-apa zikir munajat ustaz Nanti tak ada nangis Kata kan? Nak nangis kan Mana boleh macam tu Dalam Islam tak ada sebab pun Ni macam buat-buat lah pula Ya eh? Secara asasnya benda tadi memang kita kata Buat secara upaya-upaya Tapi benda haram Tak ada tinggal sedaya upaya Wa idha nahaitukum an syai'in tahu Tinggalkan Fatruku Aku larang kamu satu benda Maka tinggalkan terus Benda kebaikan Yes Do as As you can Tapi benda yang haram Benda syubah Tinggalkan terus Jangan ada ruang di situ Yang kita sekarang ni Apa yang menjadi fitnah kat atas kita Terus ruang tadi lah kita kata tak apa Tak apa kot Tak apa kot Tak apa kot Last kali macam ni lah Macam muzik kan Macam muzik kan Benda zaman sekarang Dulu Dulu kita kata dengar Cerita Berkenaan gendang saja Nombor asal macam ni, tadi tanpa gendang, tanpa muzik dah bagus dah Lepas tu datang orang kata tak apa kot, gendang sikit Sedap gendang. Lepas tu gendang, eh tapi kalau gitar tak apa kot Gitar Lepas tu eh tak ada gendang, last kali baru ni ada kumpulan apa Apa tanam kumpulan dia Dia pakai serban Apa tanam tak pelik sikit Perempuan seorang main gitar, main bass Perempuan, pakai tudung, gedang, gedung, gedang Ya Rasulullah dia kata Saya macam Ini kalau budak-budak ni masalah betul Tak seriously Ada janggut lah Pakai okay, seban Seban hitam Al apa entah Oh Al Farabi eh Al Farabi ha. Ngagut je Ini, ini last kali Jadi, dia okay. In in the end eh, eh yeah, dia, gradually tau. Benda tu dah dilarang. Nabi Nabi suruh elak dan sebagainya. Dia follow sikit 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 sikit. Alas ah, sampai bila takkan hilang. Saya hilang lah Benda takkan lekat, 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 lekat Dan ber bertindun Last sekali apa yang Nabi ajar tak dibuat Kemudian buat konsert nanti bercampur lelaki perempuan lompat lompat Macam macam Yahanana tu kan Kan campur Yahanana, Yahanana Lelaki perempuan tu oh, gitu Tak, ini apa, apa jadi? Itu sebab kenapa bila fitnah ni datang Anda takkan selamat Kan, kalau tak kita terlibat, anak kita terlibat Tak terlibat, apa, kita punya jiran Tak terlibat jiran, habis Sebab apa? Sebab benda jadi tersebar sangat Bahaya eh Itu sebab kenapa kita kata Kejarlah amal ibadat Ketika kita masih lagi Mampu dan boleh eh? Kerana apa? Kerana kerana Dan dia akan terkesan Dan bahkan akan keras hati Bila berterusan orang tu buat macam tu Ini anda tak ubah Kita ajar macam ni sekali Sabda Nabi Kita tunjukkan jalan yang betul Dia akan lawan kita Kena kerasnya hati dia berpegang dengan Perkara-perkara yang uh, Musibah Apa apa atau ujian tadi Kena cerita orang Orang kata Orang kata Orang kata Lepas sekali habis Fitnah eh dan maksud hadis ini ia okay, adalah menggalakkan untuk mengejar peluang dan bersungguh-sungguh dalam amal kebaikan dan juga apa dan juga apa dan juga kebajikan ketika mampu dari untuk melakukannya sebelum datangnya halangan-halangan yang menyekat kita daripada membuat perkara tersebut itu maksud dia yang sekarang ni kita kata memang saya sendiri saya, saya pribadi saya perhatikan betul mana 80-an dahulu tak ada apa yang kita sama kita, kita sekarang 80-an 90-an dia makin gradually makin payah makin payah makin berat makin berat makin banyak benda makin banyak benda atau ustaz, ustaz pun kalau dulu kan kita kata kalau elok-elok macam para ulama di Yaman kan, dia mengajar kadang, kadang mungkin sebulan seminggu tu Tiga hari je. Tapi masa zaman sekarang ni, ustaz, ustaz kena mengajar tiap, -tiap hari. Masa dia pagi petang siang malam kan. Ustaz, ustaz tak ada macam buku. Ha, siap ah. Ha? Tak keluar fatwa pelik-pelik tu. Fatwa pelik saya ha? lupa nak baca buku kan. aku ha, ni Last kali dia sibuk cakap kat orang, dia sendiri punya tak meningkat. Jadi fitnah juga sebenarnya. Ilmu tu akan hilang, akan hilang, akan hilang dan sebagainya. So, nampak tak? Payahnya sebab kenapa bila ada peluang kebajikan, kebaikan, buat sebelum datang halangan-halangan yang dekat kita daripada benda berkenaan. Dan Nabi nyatakan dalam hadis tersebut dan wa rajulu mu'mina wa yusbihu kafira bangun pagi seorang berkenaan dan dia apa apa bangun pagi seorang berkenaan beriman dia petang dia kafir dan wa yumsi dia petang kafir uh, mukmin wa kafira dan dia apa yusbihu kafira dia bangun pagi dalam keadaan kafir mana maksud dia malam dia beriman pagi dia lah kufur kerana amal atau benda yang dia buat ketika waktu berkenaan ya bi udinahu bi aradi dunya dia akan jual agama dia dengan sebarang habuan daripada dunia habuan dunia ini adalah apa rasa dia atau kemanisan dia atau apa yang dibentangkan oleh dunia untuk dia dan masuk dalam ni semua sekali dari segi bentuk harta anything untuk dapatkan duit dia sanggup kata fatwa benda tak boleh kata boleh Benda halal Kata haram Kata halal Kata boleh lagi ikut Agaknya Dan sebagainya Dibenarkan lagi Kerana apa? Duit Atau kadang-kadang Mungkin nak Macam-macam nak, benda lah populariti ke okay? Kemasyoran eh? uh, Manusia ni Boleh menyebabkan manusia ni Akan masuk dalam bintang perkenaan okay, Dia sanggup jual agama dia Kerana apa? Dunia Benda haram dia kata tak apa Okay Berkata Imam Harawi Dia kata Ada pun uh, uh, Apa dimasukkan Apa uh, Arad ni eh? Dia actually uh, Dia ada beza Kalau arad Ain, Ra, Dot Semua baris atas Macam kita dalam, dalam hadis ni Meaning dia adalah uh, Habuan ataupun dia lah uh, Apa rasa ataupun kemanisan Ataupun apa Ni uh, lah apa yang dipamerkan oleh dunia untuk seorang tu Tapi kalau dia panggil Ain, Ra, Ra tu mati Al-Ardu, ha, itu lain pula Ar, Kalau Ra tu mati Maksud dia uh, Lebar Lebar Kalau anda kata Ain, Ra hidup Arad, bukan Ard eh? bukan ardun uh, dia adalah bermaksud dengan uh, dengan maksud apa apa rasa ataupun nikmat kenikmatan dunia itu sendiri tak kira harta apa jenis maka itulah dikira sebagai ar okey ataupun baranganlah barangan dunia ni habuan dunia barangan dunia keuntungan dunia adapun kalau ain ra tu mati ia maksud lebar ya yeah. lawan daripada tinggi okey yeah. dan disebut juga pada ar ni untuk benda-benda yang perkara yang banyak kalau ir pula Ain ro Ain tu ro tu mati Ain tu balik bawah Airdun Adalah bermaksud dengan apa? Dengan keturunan Seseorang Nasab eh, Keturunan seseorang Tubuh badan dia Dan apa Diri dia Itu tu, air, Airdun Maruah maruah Diri dia Keluarga dia dan sebagainya Itu dikira sebagai air er. Okay Dan maksud hadis ini adalah Berpegang dengan agama Maksudnya kita kena pegang agama Uh, dan juga kita mengetatkan eh sungguh-sungguh ketika berlakunya fitnah. Jadi sekarang ni fitnah dah mula berlaku, maka jangan buka sikit peluang untuk sebarang benda tu masuk. Macam sekarang bila orang sibuk bergaduh. Uh, ini kata ini kafir, ini kata sekian. Anda datang belajar uh, hadis Nabi lagi baik. Daripada sibuk terlibat dengan apa apa diskusi, dialog, apa panggil? Apa forum dan sebagainya. Buang masa. Kan, tak menambah ilmu kita, tak menjadikan kita tambah takwa pada otak Allah Taala. Bahkan kita bergaduh pula. Buang masa. So, jadi kita kata dalam perkara ni benda-benda berkenaan tinggalkan. Itu maksud dia berpeganglah berkeraslah kita dengan agama. Maksud dia bila kita kata penyelesaian hidup kita ada daripada arahan Rasulullah Sallam dan search dekat situ. Dan tak boleh search kalau kita tak belajar. So belajar tadi penting belajar. Masa, -masa sekarang ni habiskan masa dengan belajar berbanding dengan sibuk bertekak dengan orang. Aku menang, kau menang, kau hijau, aku biru, kan? Darah keris ke, cap bulan ke, terpulang. Benda berkenaan terpulang pada masing-masing. Tapi -masing. kalau kita sibuk dengan benda berkenaan, tak nak kita belajar, kita mau masa bergaduh dengan orang, -orang pun masa. Benda sebut Ini terkadang last kali Kita mungkin mengkafirkan saudara kita se-Islam Sedangkan dia tak kafir lagi Maka dia perlukan kepada bimbingan Kita dah kafirkan dia awal-awal lagi Bahaya Sebab kerana ada Islam ni Tinggalkan benda ni Buatlah benda yang penting dahulu Itu apa? Belajar Maka ada orang kata Tak pergi ke Muzaharah Kan tunjuk perasaan Saya kata kalau tu pergi Muzaharah Tunjuk perasaan kan Sudah datang tak ngajar <laughs> masalah juga kan Kena pula masuk jail pula 3-4 hari Seminggu Orang kata ustaz mana? Ustaz masuk jil. Kan contohnya Kamu masa lagi Kalau Kecuali sudah datang kat jail tu Tak ada kitab. Duduk depan kita depan pintu penjara tu <laughs> Masalah lah ha? Jadi tu sebab kenapa tajuk sekarang ni Tumpukan yang penting dahulu Mengetahui agama itu penting Wajib Maka dapatkan itu dahulu Bukannya apa Habiskan masa dengan bertekak dengan orang Nak menang semua nak menang Semua nak menang eh, Tapi kita sekarang ni dalam tajuk ni Rasulullah lah panduan kita Manusia yang lain ni boleh jadi salah Boleh jadi betul Each action yang dibuat Mungkin ni betul mungkin ni salah Tapi Nabi SAW tidak akan salah Quran tidak akan ada kebatilan. So ikut itu, belajar, eh. habiskan masa dengan belajar lebih baik daripada buat benda-benda bukan. Ini masuk forum lah Bertekak dalam Facebook lah, buang masa eh. Dan maksud ini apa sungguh-sungguh dalam apa ketika, apa berkeras ya eh, ketika mana berlaku fitnah dan juga memperingatkan tentang fitnah yang akan datang. yang sedang berlaku sekarang ni kita perhatikan. Dan juga dan juga kita diperingatkan daripada apa? Mara kepada dunia dan juga apa? Rasa apa kemanisan dan kenikmatan dunia ini tadi. Masa kita kata kalau kita sibuk kejar benda berkenaan Bahkan bimbang kita akan jual agama kita Hanya kerana apa? Mungkin RM50 Kan kadang-kadang orang kata kenapa sekian boleh? Sebab tak apa sebab RM50 saja Takkan RM50 tadi kita nak menanggar Perintah Rasulullah SAW dengan RM50 Bahaya eh So secara asasnya benda macam ni Perhatikan balik eh, Tengok Kerana ni ada kepentingan yang besar dalam Islam Ini Maksudnya kalau ada masa kosong untuk beramal Amallah cepat-cepat Jangan tunggu besok Jangan tunggu lusa Kita tak tahu lagi masa akan datang makin payah makin Susah Sekarang ni kalau tak ada televisyen tak ada kat rumah Pun orang dah pening kepala kan oh, Tak ada televisyen kat rumah kan Mana tak tengok televisyen pun tak mati pun Kan Betul tak Kalau sekarang nak berita ada yang tulisan kan Kita masuk dalam, handphone kita pun tengok apa, apa apa berita baru Tak penting untuk tengok Dalam televisyen tu Orang lompat-lompat lah orang Buka ketiak dan sebagainya kan Tak ada benda Nothing kan nak Tunjuk ketiak kat orang Tak ada hal -hal lain Saya okay, faham eh? Jadi sekali kita berhenti kat sini insyaAllah nanti sama kemudian bab uh, ke-39 nanti uh, keislaman Islam ni apabila orang apa-apa dia akan menghapuskan apa yang sebelumnya dan dosa-dosa a -dosa, uh, okay, dan semasa dia Islam akan menghapuskan apa yang sebelumnya pada uh, apa apabila orang tu Islam dia baik okay, dia menghapuskan apa dosa-dosa sebelumnya dan juga dia mendapatkan menyimpan untuk orang berkenaan sebarang kebaikan yang ada dibuat dalam zaman jahiliah dia dahulu Allah Ta'ala akan simpankan juga Kalau dia Islam Dengan baik Kalau Islam dia tak elok Maka akan diberikan ganda, Apa Pergandaan dalam masalah Dosa dia Dosa zaman jahiliah pun Dikira sekali dengan Zaman Islam Kita berhenti di sini eh? Ya, InsyaAllah ya. Okay, Ada soalan? Tak ada, tak ada. Laju je yeah. Ya, maksud, ya uh, Masa kita nak lakukan Masa yang kan? Kadang-kadang iman kita kan Turun naik Apa cara yang paling baik Untuk kita maintain kan, Ustaz? Okey, soalan timbul. Kalau sekiranya kita nak buat amal soleh, kadang-kadang kita ni ada masa kita rajin, ada masa kita malas. Actually, memang Nabi kata nadi sahih. Eh. Nabi kata dalam hadis Musnad Ahmad, Nabi kata likul li amalin syirah. Untuk semua amal ni ada di kemuncak Kan bila kita, kita macam belajar pun macam pipi-pipi pi macam kan? Okey. Dia semua benda ni Nabi kata ada kemuncak. Walikul li syiratin fatrah dan setiap kemuncak ni ada masa di mana dia dia jatuh dia merundum dan menurun jadi Nabi SAW tidak pernah menyatakan bahawa benda tu mustahil Dan maka para sahabat bila mengadu pada Nabi SAW ya, eh, Berkenaan rasa iman ni naik, rajin, masa turun Macam hadis apa berkenaan dengan apa Hanzalah Hanzalah Dia, dia jumpa Abu Bakar, dia kata apa? Wahai Abu Bakar, dia kata Aku dah munafik Abu Bakar kata kenapa? Dia berkata, nafakur Hanzalah, nafakur Hanzalah Dia, dia cakap macam tu So bila Abu Bakar tanya dengan dia Hanzalah kata, Wahai Abu Bakar Dia kata Kita ni setiap kali kita duduk dengan Rasulullah SAW Rasulullah bersabda Rasulullah cerita tentang syurga neraka Macam nampak dalam mata kita syurga neraka Macam nampak Dan lepas tu kita berazam sesungguh Tak nak buat apa dah Sibuk nak untuk ibadat Tapi lepas tu kita balik Dia kata gurau dengan anak Gurau dengan isteri dan sebagainya Lupa benda berkenaan dia kata Jadi aku rasa aku menafik dah Abu Bakar kata apa Kalau kau menjentuh aku menjentuh juga Pula Abu Bakar Abu Bakar kata itu, tu Okay Dia jumpa Rasulullah Jumpa Rasulullah SAW Jadi Hanzalah cerita Dia kata Ya Rasulullah kami ni setiap kali mana kami dengar kau cakap apa kau cerita tentang syurga neraka macam nampak depan mata kami ini eh, benda ni sebenarnya tuan-tuan pernah rasa ada ustaz-ustaz cerita benda ni menjijik hai mata kita kan lepas ni tak nak dah buat lain nak ibadat aja kan jadi masa dia dia kata the performer setiap kali kau cerita semua kami rasa macam nak buat benda macam-macam macam nampak syurga neraka tapi lepas balik rumah gurau dengan anak gurau dengan isteri kami lupa apa yang perasaan tadi nabi kata dengan dia wahai hanzalah ya okay? Apa kalau kau berterusan statik, iman kau tak pernah turun. Macam tu keadaan dia. Nescaya malaikat akan turun bersalam dengan kau tepi jalan. Kau duduk kat tepi jalan, malaikat datang, "Assalamualaikum. Aku malaikat. Malaikat salam kau." Dan kau duduk di had yang terkatil, malaikat datang salam kau. Salam kau. Kau kadang kenapa Ini pelik dia kata. Kan? Maksudnya pelik. Malaikat kena datang salam kau. Tapi, tapi Hanzalah, sa'atan sa'ata. Macam ni kadang-kadang macam ni, kadang-kadang macam ni. Nabi kata macam tu. Dia ada dua meaning, sa'atan sa'ata. Ada meaning Nabi tambah sikit-sikit. Ada kata maksud dia ini adalah kadang-kadang begini, kadang-kadang begini. Terima. Atas dasar hamba kita kita terima. Jatuh kita punya apa? Rasa lemah diri kita untuk beramal tadi, kita terima itu juga daripada apa? Anugerah Allah Taala. Kerana Allah Taala kesian dekat kita dia bagi kita ruang untuk kita. Ni tersedekah daripada kita. Ada masa kita rajin bangun ibadat, tiba kita tertidur. Maka itu sedekah Allah Taala untuk kita. Jadi mana any any state kita berada, rajin atau atau atau, atau kurang rajin, Dua-dua daripada Allah Ta'ala dan kita terima dan redha Maka kita doa minta Allah Ta'ala bantu kita Dan bahkan satu lagi berkawan lah Kawan kita pilih siapa Kalau kawan kita pilih jenis-jenis malas Maka kita akan malas lah Kalau kita rajin, rajin lah Mana Maksudnya kita kena ambil environment Kalau nakkan benda tu berterusan Then environment kena jaga Kita duduk dengan siapa, kawan kita siapa Dan bentuk Tapi kadang-kadang environment bagus pun Masih malas juga Pergi-pergi Mekah Pergi Mekah tengok orang Pergi Mekah sama-sama kau Ozi menjejeh mata Hari pertama menjejeh mata Hari kedua sibuk balas dengan Arab Pasal apa nak beli barang dekat dekat pasar Kan? Tak ada kerja lain Hari pertama tu oh, Ya Allah, Ya Allah akan menjejeh mata Besok tu Ish, ish, ish Dia kata Mahalnya barang ni um, bawa masa kan? Jadi Naik turun tak salah Itu, itu memang sifat kita Mana bila Adam AS Ada dapat tendensi untuk berkenaan Yang kita berdosa Patah balik Kepada Allah Ta'ala Kembali pada dia Itu yang dia nak mana dia, digembira gembira dengan ke, ke, kembali kita kepada dia Bukannya masalah uh, jadi rosak Naik turun itu pasti Pasti akan berlaku ya eh? Jelas? Okay. Wallahu'alam Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa alaihissalam Wa alhamdulillah Wa alhamdulillah Wa alhamdulillah Wa Wa alhamdulillah Wa alhamdulillah Wa